10 siap. 5 4 3 2 1 go. 100 kanan. Itu kiri 3. Naik. Pepet kiri, langsung kanan 3. Pepet kiri, langsung kanan 3. Down up shoot. Itu kiri 1. Shoot. 30 kiri 3 sempit. Kiri 3 lagi. Itu kanan 3 turun. Langsung kanan 3 sempit barrier. Buka. Itu kanan 3 open. Kanan 3 open. Kiri 3 open. Buka. 200 secret left entry. Go, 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 go. 100. 50 left entry. Bulu kiri 5. Pintu kanan 2 open. Kanan 2 open. Dekatin lagi. Buka. Go. 120 kanan 3 sempit. Kanan 3 sempit. Buka. 100 kiri U1 harus sekali jadi. Kiri U1 harus sekali jadi. Kanan 3 open. Dekatin lagi. Kanan 3 open good. 150 second right entry. Second right entry. 180 kanan 3 open. Sleepy maybe lap kedua. Lagi dekatin lagi dikit. Pala masuk buka. Buka. Viper, Viper. Good. 150 kanan 3 open. Dekatin lagi. Pala masuk gas buka. Buka. 200 second left entry. 100. 50. Kanan 4 open. Good. Kanan 4 open 80. Kiri 5. Itu kanan 2 open. Siap siap. Tarikin tarikin. Buka. 120 kanan 3 sempit. Kanan 3 sempit. 100 kiri U1 harus kali jadi. Tarik. Yuk. Tarik, tarik. Buka lagi. 100 kanan 3 open. Yuk, buka. 150 second right entry. Second right entry. Good. Buka. 180 babi kiri 3 open sleepy baby lagi kerjain buka good terus 100 kanan 3 open buka lagi good 100 kiri 4 finish flag setelah bundaran buka lagi. Berapa? 434. Eh? 434. Dikit aja ya. Yeah.
masih ada yang masih perlu bisa dikas. Masih banyak. Masih banyak.